Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam reformasi. Selamat malam. Ha, mungkin saya ingat siapa yang duduk lagi masih di belakang ataupun baru sampai boleh penuhkan eh, kerusi di depan. Ah ha, sekurang-kurangnya kalau semua duduk kat depan ni, jadi saya tahu ada di sini ada ketua-ketua cabang, ada ketua-ketua AMK cabang, ketua-ketua wanita cabang yang menang. Ha, ah, tahniah sebab saya tak menang itu Eh, dekat cabang. Jadi tahniah kepada anda dan saya juga tahu ada yang banyak juga dapat panggilan telefon. Kan yang dikata diminta jangan turun dan sebagainya. Tetapi saudara dan saudari menunjukkan keberanian untuk hadir pada program pada malam ini. Tahniah saya ucapkan. Pemilihan parti ini merupakan perkara rukun Kalau kita dalam mana-mana persatuan pun kita kena buat pemilihan Itu ialah sebahagian daripada adat demokrasi Dan pemilihan ini merupakan platform Ia merupakan pentas untuk pimpinan membentangkan apa hala tuju yang mereka nak bawa Apa cita-cita mereka untuk dinilai dihadam oleh anggota-anggota untuk mereka membuat pilihan. Jadi bagi saya pemilihan ini memang perkara yang kita dah lalui banyak kali dalam keadilan. Dan ia patut kita alu-alukan. Cuma rumit sedikit saudara-saudara sebab kali ini buat pertama kali dalam sejarah kita kita masuk pemilihan bukan hanya sebagai parti pemerintah 2018 dulu waktu saudara Rafizi lawan dengan Azmin Ali waktu tu pun dah kerajaan yang memerintah tetapi kali ini kita merupakan parti perdana menteri PMX Datuk Seri Anwar Ibrahim jadi kita perlu uruskan pemilihan ini dengan sebaik mungkin Siapa yang saya ingat ramai juga lah Generasi saya atau ke atas Kalau kita membesar dulu Memang kita petik TV Waktu pau Akan tengok buletin utama tu penuh berita pasal Perimpunan Agung Amno. Buka surat khabar penuh pasal Perimpunan Agung Amno. Sebab mereka merupakan parti pemerintah Hari ini kita berada di tempat tersebut Semua orang melihat dan memerhati Pemilihan kita. Maka, saudara-saudara, kita kena uruskan dengan baik. Kita juga tahu dan maklum, ini bukan kerajaan pakatan harapan. Ini kerajaan perpaduan, kerajaan madani. Dia nikah tapi tak ada gawai. Ya, dia tiba-tiba diminta, dia kata, kena menikah sekarang. Sebab waktu itu kita tak cukup angka untuk membentuk kerajaan secara majoriti. Mudah. Kita terpaksa bergabung dengan AMNO, bergabung dengan ataupun bergabung dengan Barisan Nasional, bergabung dengan GPS, GRS dan beberapa parti lain barulah kita membentuk kerajaan yang ada pada hari ini. Dan saudara-saudara, percayalah Antara sumbangan terbesar kerajaan ini kepada negara ialah kestabilan. Sebab lepas langkah Sheraton kita bertukar kepada kerajaan pimpinan Tan Sri Muhyiddin, lepas tu Ismail Sabri. Saya masuk pejabat saya penjawat-penjawat awam kata kadang-kadang dia pun tak ingat dah siapa timbalan menteri siapa ni sebab bertukar terlalu kerap. Jadi hari ini kita dapat berikan kestabilan dan itu telah menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi yang baik, pelaburan yang terus menerus meningkat, keadaan ringgit yang positif. Dan kita dapat melaksanakan beberapa perubahan besar dalam kerajaan. Termasuklah ya mungkin saudara Rafizi boleh cerita nanti, dia pun memainkan peranan penting bekerjasama dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim selaku Perdana Menteri dan Menteri Kewangan soal menaikkan gaji penjawat awam. Tak naik 12 tahun, kita telah naikkan. Kita telah naikkan gaji minima daripada RM1,500 kepada RM1,700. Kita juga telah perkenalkan mekanisme gaji progresif untuk membantu syarikat-syarikat swasta menaikkan gaji mereka dengan bantuan daripada kerajaan. Jadi itu merupakan dasar-dasar besar kerana kita tahu isu masalah gaji ini adalah antara perkara besar yang tak selesai selama ini. Cabaran kita apa? Cabaran kita dan selepas ini mungkin saudara Rafizi juga akan kongsi cabaran kita kita nak cari apa strategi kemenangan PRU 16. Pertama saudara-saudara, mau tidak mau kita kena menambah sokongan di kalangan pengundi Melayu. Kita tak boleh lari. Kalau kita nak terus menerus melahirkan perdana menteri untuk negara kita, kita kena tambah sokongan pengundi Melayu. Kita kena ingat dalam pilihan raya baru-baru ini Kita dah mula kehilangan undi Melayu Bukan bercakap pasal pantai timur Yang ni saya tahu susah Tetapi kita dah mula hilang di Selangor Di Setiawangsa pun Dalam pilihan raya yang lepas Pilihan raya 2022 Parti nombor dua bukan AMNO, Parti nombor dua ialah bersatu jadi itu satu perkara yang merisaukan dalam pilihan raya negeri 2023 kita dapat tengok beberapa kerusi Taman Medan. Itu tempat mak saya mengundi. Taman Medan kita kalah. Kita menang kerusi tersebut sejak 2008 kita kalah pilihan raya lepas. Dan beberapa kerusi yang lain. Jadi undi Melayu kita kena pastikan kita kekal. Dan kita dapat pecah Dibuat pecahkan dominasi Perikatan Nasional di Pantai Timur Itu bagi saya simbolik dia penting PH dah pecah di Kelantan Tetapi menerusi parti amanah Bukan menerusi keadilan Kedua saudara-saudara Mau tidak mau kita juga kena mengaku Apa core vote kita Core vote kita selama ini ialah Melayu Bandar Di Pantai Barat di Selatan Dan juga undi bukan Melayu kalau kita hilang undi core vote kita, undi Melayu bandar dan juga undi bukan Melayu ini dan kita tak dapat meraih sokongan undi Melayu, maka kita berdepan dengan satu krisis yang besar. Jadi sebab itu, saudara-saudara, pemilihan ini sangat penting. Nak memilih pasukan yang terbaik untuk membawa parti kita masuk ke pilihan raya umum yang akan datang. Ha, tu orang sekarang duk masing-masing duk bercakap pasal panglima. Soal dia siapa nak mengetuai atau berganding dengan Presiden Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk membawa parti masuk ke pilihan raya. Saya kenal Rafizi, saya kenal Nurul Izzah. Hampir sama lama. Umur saya 19 tahun, Rafizi tarik saya masuk ke adilan Bila saya masuk ke adilan Benda pertama saya buat Saya pergi rumah Datuk Sri Anwar dekat uh, Bukit Damansara Rumah waktu reformasi tu Allahyarham Adilan Benan Omar Siapa orang lama-lama tahulah Dia setusa -setu pemuda ke adilan Dia bawa saya pergi sana Saya jumpa Nurul Izzah Jadi kami terlibat Orang kata dengan parti ni Daripada zaman yang sangat muda Lepas habis belajar tak lama lepas saya bekerja dekat PNB Dato Sri Anwar ajak saya jadi setu sesulit beliau. Dan 2008 saya dengan Izah sama-sama di pejabat Anwar. Waktu tu parti tak cukup calon. Waktu tu pak cik saya siapa kenal Nik Mahmud, dia pengerusi Keadilan Kelantan. Dia ajak saya. Dia kata jomlah aktif kat Keadilan Kelantan. Tapi saya kata saya ni kecek Kelantan macam siat. Tak jadi saya kata kena biasa saya duduk kekal di Selangor. Tapi kita tak nampak waktu tu Selangor. Wabi Roziah tahulah, Selangor tu kita tak mimpi nak menang. Kita masuk, Alhamdulillah kita menang bentuk kerajaan di negeri Selangor, Perak dan beberapa negeri yang lain. Sedara-sedara, kedua-dua calon timbalan presiden kita ada kelebihan dan kekuatan masing-masing. Yang saya nak tekankan ialah kenapa saya rasa saudara Rafizi patut terus diberi kepercayaan sebagai timbalan presiden. Itu saja dan bagi saya itu hak. Jadi saya pelik bila ada kadang-kadang ada pimpinan yang cuba telefon, cuba tekan di cabang-cabang supaya tak datang bagi anggota kita dengar dan nilai. Dan saya percaya ramai yang tak datang pun tengah tengok online. Bagi saya saudara-saudara Rafizi ialah pemimpin yang terbaik untuk membawa kita bersama-sama dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim ke PRU akan datang. Sebab kita boleh tengok rekod beliau. Ada yang kata, dia kata Rafizi ini pedas sangat. Susah nak dengar. Pedas inilah yang membawa kita 2018 pada waktu itu. Azmin tak berminat sebenarnya. Azmin tak nak pecahkan Pakatan Rakyat saya tahu saya exco Azmin pada waktu itu. Kamilah beberapa orang waktu itu ketika Kak Wan ditekan di dalam MPP, Saudara Rafizi, saya dan beberapa orang lagi kami bersama-sama nak memastikan kita membuat tindakan yang terbaik untuk parti. Dan kita memilih untuk membentuk Pakatan Harapan pada waktu itu. Jadi untuk memastikan usaha ini berjaya ketika mana Azmin masih lagi merupakan seorang yang sangat kuat dia MB Selangor timbalan presiden jentera pilihan raya semua dia pegang maka saudara Rafizi buat invoke pada waktu itu dia kenal pasti kerusi-kerusi marginal termasuklah kerusi setiawangsa saya terus terang nak minta kerusi lagi selamat sebab kerusi setiawangsa AMNO tak pernah kalah mindef tu terletak dalam setiawangsa 20000 fixed deposit tapi Rafizi kata, you ketua AMK, you kena masuk tempat susah sikit. Dan dia kata, boleh menang kalau kena cara. Maka sedangkan Rafizi fokus dengan dia punya lori itu, pusing satu Malaysia, dan ia menyumbang kepada kemenangan kita pada pilihan raya umum 2018. Kali pertama Malaysia menukar kerajaan. Ketika mana Azmin duk berteriak, dia kata dia nak pecahkan tembok penjara untuk bebaskan Datuk Seri Anwar yang kita tahu bukan cakap orang politik je cakap orang ialah benda tu tak logik ya tetapi Rafizi kata nak bebaskan Anwar kita kena menang pilihan raya. Tak ada orang percaya. Tetapi dia membuktikan pada waktu itu kita boleh lakukan. Dia cari calon-calon. Letak mereka di kerusi-kerusi ini dan akhirnya kita cipta sejarah selepas itu kita tahu keputusan pemilihan berikutnya Azmin kalahkan Rafizi Rafizi pun beliau berundur uh, sekejap selepas itu tetapi bila parti selepas kita hilang kuasa langkah syaratan lepas itu apa lagi berlaku lepas langkah syaratan kita tengok uh, kita kalah besar di Sabah, di Sarawak di Melaka dan di Johor hampir huyuk Johor tinggal satu kerusi Melaka kosong. Waktu itu beliau isytihar untuk aktif semula masuk pemilihan. Ada orang kata kita buat kemah besar terus dengan mana-mana parti besar yang lain, itu je cara keadilan nak selamat. Tapi Rafizi kata tiga penjuru ialah strategi terbaik dan kita masuk kita dapat 30 kerusi dalam keadaan semangat anggota parti berada pada tahap paling rendah beliau telah berjaya membawa kita bersama-sama dengan datuk sri anwar sampai kita dapat 30 kerusi parlimen betul mungkin kita rasa kerusi tu sikit sekarang tetapi kalau waktu itu nak dapat 30 tu pun cukup payah dalam keadaan kita baru bangkit johor yang kita tinggal satu kerusi don kita dapat 7 kerusi parlimen Johor menjadi negeri yang menghasilkan kerusi paling banyak untuk keadilan dalam pilihan raya yang lepas. Jadi saudara-saudara, ketika mana bukan hanya di peringkat pilihan raya nak bentuk kerajaan pun saudara Rafizi bersama-sama dengan Datuk Sri Saifuddin dan uh, saudara dengan uh, Datuk Sri Anwar Ibrahim berunding untuk membentuk kerajaan perpaduan ini, kita rasa pelik apabila ada yang menyatakan perkara tersebut perlu diubah saya fikir kita nak pastikan balik kepada apa impak pemilihan kita kepada perdana menteri kepada kerajaan kita sepatutnya bagi saya kekalkan saudara Rafizi sebagai timbalan presiden sebab kita tahu balik kepada apa yang saya katakan tugas kita di luar sana nak menang pilihan raya bukan mudah Kadang-kadang bila kita dapat kerajaan ni Kita jadi syok sendiri Kita rasa semua orang suka kat kita ha, Kalau jadi menteri memang lah Semua orang layan kita berbeza ha, Tapi dah tak jadi menteri Nanti orang pun tak pandang kat kita dah Kita tak boleh terperangkap dalam perkara tersebut Kita kena ingat bahawa rakyat yang letak kita di sini Boleh saja tarik kuasa tersebut jadi sebab itu bagi saya kita nak adakan gandingan yang terbaik. Bagi saya the top two ni kalau kita punya combination antara Presiden Datuk Seri Anwar Ibrahim dan timbalan Presiden Datuk Seri Rafizi itu yang terbaik. Nak berdepan dengan pembangkang, nak memastikan mesej kita dapat sampai dan apa yang kita buat di kerajaan ini dapat kita terjemahkan sebaik mungkin kepada rakyat kita tak mau defensif. Kita tak mau tindakan kita dalam pemilihan ini meletakkan parti defensif. Sebab kita tahu the best way to win is by being offensive. Tapi sekarang rakyat bertanya, rakyat menyerang. Kita kena ingat orang undi keadilan ni dia cerdik pandai. Sebab tu dia undi keadilan. Kalau dia jenis totok, maka dia takkan undi keadilan. Jadi itu pandangan saya saya rasa tentang diri saya mungkin untuk kelantan tak payahlah cerita banyak-banyak kot uh, insyaallah apa tu saudara akan undi tetapi saya rasa penting untuk message kenapa saudara Rafizi perlu dikekalkan itu sampai bukan menindakkan orang lain bukan memperkecilkan orang lain cuma untuk kesinambungan yang ada pada hari ini semua sahabat saya dalam parti ini dan apa yang berlaku dalam pemilihan selepas ini kita kena nak tak nak Balik atas satu saf untuk masuk berdepan dengan persiapan kita untuk pilihan raya Dah tak lama dah Masih banyak yang perlu dilakukan Suasana ekonomi di luar mencabar Kita juga tahu bahawa keadaan kerajaan perpaduan ini dynamic dia sangat berbeza Maka kita kena pastikan diri kita tidak distracted, tidak kita boleh dapat fokus betul-betul untuk memberikan yang terbaik insyaAllah saudara-saudara yang uh, saya hormati sekalian saya pun tak nak bercakap panjang saya pun kena bergerak tak lama lagi selepas ini tapi saya percaya untuk Kelantan yang kita kena ada misi khusus untuk kita dapat lakukan sesuatu yang istimewa kita perlukan tokoh-tokoh yang terbaik saya percaya bahawa kita dapat terus dengan setara Rafizi untuk memantapkan jentera pilihan raya kita. InsyaAllah ya, kalau kena pada gaya kali ini, kita dapat pergi kepada tahap yang seterusnya. Ya, ada yang bercakap pasal 80, 90 kerusi. Baguslah, Alhamdulillah. kan Senang nak bercakap, baik cakap 222 terus. Ha, tetapi kita tahu, kita sekarang ada 30 kerusi. Kita paling banyak dalam sejarah menang 47 kerusi maka kita kena tengok realistik daripada 30 nak pergi ke mana apa sasaran yang betul dan bagaimana strategi yang untuk bawa kita ke sini saya yakin insyaallah ya kalau kita ada kombinasi pimpinan yang betul maka kita akan dapat melakar strategi tersebut dan yang pastinya kalau kita dah nak sampai 50 kerusi ke atas nak tak nak kelantan kena menyumbang kepada kursi parlimen untuk keadilan dan pakatan harapan. Kelantan tak boleh tertinggal. Dan saya rasa masanya pun sudah tiba di mana kesedaran dia sudah pun ada, masanya sudah pun tepat insya-Allah. Tetapi kita perlukan pimpinan yang sesuai untuk bawa kita ke sana. Dan bagi saya pemimpin untuk bersama dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim tersebut ialah Datuk Seri Rafizi Ramli. Terima kasih.